dan siaran terus. Terus menerus pada pendengar itu. Okeylah Dave. Sedikit perkongsian untuk Rumah Terbuka Adi Fitri Menteri Besar Johor yang diadakan di Saujana Johor Bahru. Alhamdulillah, walaupun hari hujan tapi kedatangan orang ramai tak putus-putus berpusu-pusu dia. Walaupun hujan. Baik. Ada nasi biryani, ada kambing gole, ada ayam gole. Ampun maaf.